Kementerian Wilayah Persekutuan mengarahkan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL dan agensi berkaitan memperketatkan lagi aspek keselamatan di tapak binaan. Ia susulan kejadian batu konkrit struktur pembinaan lebuh raya bertingkat Sungai Besi Ulu Kelang Suka jatuh dan menghempap kenderaan dipandu seorang wanita semalam. Menterinya Tan Sri Anwar Musa dalam ciapan di akaun Twitternya berkata, peraturan sedia ada termasuk kadar denda dan hukuman lebih berat perlu disemak semula bagi mengelak kejadian sama berulang. Dalam kejadian kira-kira jam 4.30 petang semalam, seorang wanita nyaris maut apabila keretanya ditimpa batu konkrit dari struktur pembinaan suka yang jatuh di lebuh raya lingkaran tengah 2 MRR2. Insiden itu menyebabkan wanita berkenaan terperangkap dalam kereta dipandunya yang remuk pada bahagian bumbung selepas ditimpa kepingan konkrit dianggarkan bersaiz 1 meter persegi itu. Mangsa dilaporkan cedera pada tangan dan dihantar ke Pusat Perubatan Universiti Kebangsaan Malaysia untuk rawatan dalam kejadian berhampiran terminal Bersepadu Selatan TBS menghala ke Ampang itu.